Sementara itu, Timbalan Ketua Polis Pulau Pinang, Dato' Muhammad Usof Jan Muhammad memaklumkan kerja mengalih sisa rasuk yang runtuh hampir mencapai 80%. Serentak itu, usaha mencari dan menyelamat boleh dilakukan segera selepas semua sisa itu dialihkan. Bagaimanapun, pihaknya mengutamakan keselamatan dan tidak berkompromi dengan perkara tersebut. So kita tak boleh kompromis dengan masalah keselamatan. Oleh itu, dengan bantuan daripada crane dan pasukan smart team daripada bomba, kita sedang cuba sedaya upaya untuk mengalihkan beam-beam tersebut, dan sekarang prosesnya boleh dikatakan hampir 80% siap. Punca insiden masih dalam siasatan. Pagi tadi, Ketua Menteri Chow Kon Yeow turut melawat lokasi insiden. Memandangkan beam itu membahayakan sekiranya runtuh dan akan menjejaskan keselamatan pihak penyelamat. Jadi ada dua buah kren sudah masuk ke tapak untuk membantu mengalihkan beam-beam dan lain-lain patu-patan yang berkenaan. Dan pihak penyelamat akan menentukan apabilanya kadar keselamatan dicapai, maka usaha mencari mangsa akan dapat diteruskan. Semalam, 9 pekerja pembinaan dipercayai tertimbus akibat runtuhan bangunan logistik di Batu Maung.